tinggi Gunung Kinabalu. Tinggi lagi sayang sama kamu. Biru-biru hujung Kinabalu. Tengok dari jauh hati saya rindu. Kinabalu dekat di Kundasang. Banyak sayur boleh pilih-pilih. Apa guna pergi luar negeri, naik Kinabalu, hati saya rindu. Halo, selamat pagi. Dia tahu aku bendung bak depan gate Desa Dairy Farm bak Kundasang. Ia nyak sitik palan, dua orang nupik lembu. Ia ke ngeluarkan susu. Aram kita sama meda nama utai bisik bak dalam Desa Dairy Farmnya. Ya, kereta bendung berbaris dekat tamak gagai Desa Dairy Farm. Orang ada ya. Nanti kita akan datai kita. Mana lagi kita datai tunggu pagi dalam jam 7 pagi kenyak lah. Laban nanti kita datai lawan mimit. Gunung Kinabalu dah nak ulir pedak. Agai laban dah dilindung kabus, dah dilindung remang. Jadi view ya nak tu mana mah nanti digambar. Agai ke mana tang nak dipedak lah Gunung Kinabalu nya tadi. Jadi kita mesti kat datai tunggu lah nanti kau bergambar ayan Gunung Kinabalu nya. Kemudian belah kaban kau, aku nunjuk ke kitanya belah kaban tu deh. Hai. Ini sudah lah. Menung breakfast sudah. Ini tahu lah jadi dia. Menyadik sida air tadi, nyadik sida lembu. Tak kita sama warna mencurah ya. Nya lembu di kok kita. Lembu makan rumput. Lembu. Lembu. Kita pakai lembu di situ pakai. Kita pakai kita semak lo masuk ya. Video ni mana tay? Susu. Ada ni mana batang kamu ni bagi makanan ni. Bukan. Video. Dah. Bah, apa je lah? Dah. Cium lembu. Cium lembu. Pegang bala lembu di tu orang. Guna makai. Tu anda. Orang mereka sudah lembu yang makan. Ini orang merah susu sudah. Kau tempat lain. Tahun tu tamak lah. Orang ke kerja dia aja tahu tak. Berbaris sudah makan. Oh. Sambil bisa makan juga. Oh. Ada sini. Kola lembu, belum baris, makai. Untuk kuon rosemary, pokok herba. Wangi lah bau rosemary. Nak tahu memetik bunga, nak tahu mematah ke bunga orang.
fresh. Dia udah diproses hari itu dan dia terus di packagingnya semua nggak ada orang beli. Kita dari spianya. Ini Yeah. susunya diseram dalam kotak ya. Okay, the feel. Lawan That feeling going up is feeling. Okay. Then the seal here. Seal here. Alright. So that machine is actually a UV to detect any leak on the cap. Yeah. Inside. Đây anh sẽ susu dia ya seal orang lo mana dia orang dasar buka belting ni lah That time when the tank goes in conveyor. conveyor ya belting pula dia lu jalan dengan conveyornya datang pas dia tahu makanya lah tadi perjalanan aku buat desa dairy farm buat Kundasang tu view yang memang cukup manah lah. Manah dia kena kita bergambar. Nanti kita baiklah kamera ya ke mana kualiti gambar ya. Nanti kita kena handphone nanti uliah kena handphone ya ke terang lah gambar ya. Lepas rugi bah datang jauh-jauh. Nanti gambar kita lagi nak terang. Udah tu kami kat berjalan sampai temu lagi kat kini. Ni alai ke dipansak lagi. Ya, dia mengetu.